A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajma'in. Qala Allah Ta'ala fil kitabihil aziz ba'da a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, khairukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allamahu. Atau kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, bersyukur kita pada Allah Subhanahu wa taala kerana dengan limpah kurnia-Nya dapatlah kita mempelajari ilmu Al-Quran pada hari yang mulia ini. Dan alhamdulillah, hari-hari kita ucapkan kerana Allah SWT masih memberikan kita peluang untuk kita belajar, untuk kita memperbaiki diri kita untuk kehidupan yang akan datang, iaitu kehidupan yang selepas mati, yang tidak ada penghujungnya. Jadi kita hidup dekat dunia ini bukanlah selama-lamanya. Kita duduk dekat dunia ni bukanlah tempat tinggal kita. Bahkan kita duduk kat dunia ni adalah tempat meninggal kita. Tempat kita kena tinggalkan. Dan kita duduk di dunia ni, kita ada tugas. Kita ada tugas. Okey, baik. Tugas kita apa? Kita kena kenal Allah Subhanahu Wa Taala. Kita mengikut segala perintah Allah. Kita meninggalkan segala larangan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita kena beriman, beramal dan bertakwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita kumpulkan amalan kita sebanyak-banyaknya supaya menjadi bekalan kita di hari akhirat. Insya-Allah. Dan kelebihan kita baca surah kelebihan kita baca ayat Quran, setiap satu ayat Quran, setiap satu kalimah Nabi SAW sebut akan mendapat 10 pahala. Satu kalimah yang kita baca sahaja dapat 10 pahala. Kalau kita baca 10, maka kita akan dapat 100 pahala. Kalau kita baca 100 huruf, maka kita akan dapat 1000 pahala. Jadi kita rebutkan peluang selagi ada, insya-Allah. Kita baca doa sama-sama. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aftah alaina hikmataka wa anshur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Amin ya rabbal alamin. Kita baca Al-Fatihah sama-sama. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillah. Okey, kamu boleh buka muka surat 69, buku teks. Hari ini kita lebih kepada ayat kefahaman. Kita baca Quran, kemudian kita akan baca terjemahan
Dan Ustaz akan terangkan sikit, tambahkan sikit apa-apa yang Ustaz tahu insya-Allah. Tema ayat janji para nabi kepada Allah Subhanahu Wa Taala tentang kenabian Muhammad, kenabian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenabian nabi tambah situ Nabi Muhammad. Okey, baik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa iz akhadallahu mitsaqan nabiyyina lama ataitukum min kitab. Berhenti situ. Wa iz akhadallahu mitsaqan nabiyyina lama ataitukum min kitabin wa hikmatin summa ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum. Ulang balik. Min kitabin wa hikmatin summa ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunnah. Musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunnah. Qala aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri. Qala aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri. Qalu aqrarna. Qala fashhadu wa ana ma'akum minasyahidin. Qala fashhadu wa ana ma'akum minasyahidin. Faman tawalla ba'da dhalika faulaika humul fasiqun. Faman tawalla ba'da dhalika faulaika humul fasiqun. Sadaqallahul azim. Okey, kita tengok tajwid sikit. Okey, baik. Mitsaqan nabiyyin. Nampak nabiyyin, an-nabiyyin. Pada kalimah an-nabiyyin, okey. Kat situ dipanggil mad tamkin. Mad tamkin. Kalau kamu dah belajar ataupun kamu belum belajar lagi, ini sebagai pengetahuanlah. An-nabiyyin, ya, ada ya yang baris bawah bertemu dengan ya yang mati. Kamu tengok huruf yang kecil tu, selepas huruf ya ada macam dal terbalik tu. Dal terbalik tu adalah huruf ya. Tu adalah huruf ya. Huruf ya yang tidak ada pada tulisan, yang ada pada bacaan. An-nabiyyin, an-nabiyyin. Jadi kalau qiraat lain sepertinya Warash dibaca dengan an-nabiyyin. Tu qiraat lain. Kita Hafs an Asim an-nabiyyin. Jadi diletakkan tanda ya kecil. Tanda ya kecil. Pada asalnya tidak ada pada bacaan, tidak ada pada tulisan. Jadi dituliskan ya kecil tu supaya kita jangan tersalah. Kena baca panjang. Panjang dengan kadar 2 harakat. An-nabiyyin. Jadi ya pertama berbaris bawah dan kedua mati. Itu dipanggil mad tamkin. Okey. Okey, baik. Terus lama ataitukum. Lama itu dipanggil apa? Mad jaiz munfasil. Mad jaiz munfasil. Lama kalau berhenti kita akan baca 2.
Kalau sambung kita baca 4 ataupun 5. Okey. Terus summa ja'akum rasulun. Ja'akum rasul. Kum rasul. Mim mati bertemu dengan ra. Hukum dia izhar syafawi. Kita kena nyatakan huruf mim. Kum rasulun. Nyatakan tu dengan tidak ada dengung. Kum salah. Kum rasulun. Kum rasulun. Hukum-hukum nun mati dengan mim mati kita kena ingat. Sebab apa, kalau kita tak ingat kita akan tersalah. Takut-takut kita tersalah baca. Yang dengung kita dengung, yang dengung kita tak dengung, yang tak dengung kita dengung. Itu salah lah. Salah. Tapi kita dia dikategorikan sebagai kesalahan kecil. Kesalahan yang khafi. Kesalahan khafi yang tak nampak. Okey, wala tansurunnah kat bawah tu, baris yang ketiga kat bawah tu, wala tansurunnah. Nun mati bertemu dengan sad, hukum dia ikhfa hakiki. Ikhfa hakiki. Jadi nun tu kena masukkan pada sad dan jangan kena pada makhraj sad lagi. Kita letakkan dulu seolah-olah macam nak terkena makhraj sad. Wala tansurunna. Tapi tak kena lagi. Bila kita sebut su baru kena. Wala tansurunna. Sad tebal, nun tu pun kena tebal. Sebab nun mati tu dia panggil sebagai sifat yang mendatang. Nun mati tu sifat yang mendatang. Wala tansurunna. Ikhfa hakiki tu sifat yang mendatang. Tebal pada huruf sad tu sifat asli dia. Jadi bila sifat mendatang masuk pada sifat asli, maka kita kena sifat yang mendatang tu kena ikut yang asli. Jadi kalau yang asli tu tebal, yang mendatang pun kena tebal. Wala tansurunna. Tapi kalau yang asli nipis, jadi yang mendatang pun kena nipis. Okey, qala fashhadu wa ana ma'akum. Wa ana. Okey, ana, kamu tengok dekat alif tu, ana. Alif tu ada tanda mati bulat. Bulat. Tanda mati bulat tu dia panggil bulat lonjong. Dia ada bulat apa ni? Bulat sama. Dan ada yang bulat lonjong. Kalau bulat lonjong ni ketika waqaf kita kena baca alif. Ketika wasal jangan baca alif. Kalau kita waqaf wa ana ada alif. Kalau kita wasal kita sambung wa ana ma'akum, tak ada alif. Itu beza. Kamu tengok dekat faulaik. Faulaik kat bawah tu baris yang kelima, faulaik. Dekat atas waw tu ada bulat juga. Tapi bulat dia tak sama dengan wa ana ma'akum. Dia bulat betul. Yang wa ana ma'akum ni bulat lonjong. Bulat betul ni ketika wasal, ketika waqaf sama. Memang dia tidak ada pada bacaan. Faula, kita akan baca faula seolah-olah waw tidak ada. Faulaik. Okey, baik. Selesai. Okey. Kita tengok terjemahan. Wa iz akhadallahu mitsaqan nabiyyin. Dan ingatlah ketika Allah mengambil perjanjian daripada nabi. Allah SWT berjanji dengan para nabi. Sesungguhnya apa sahaja yang aku berikan kepadamu berupa Alkitab dan Al-Hikmah. Kemudian datang kepadamu seorang Rasul yang membenarkan apa yang ada padamu. Nescaya kamu akan bersungguh-sungguh beriman kepadanya dan menolongnya. Allah berfirman, apakah kamu mengakui dan menerima perjanjianku terhadap yang demikian itu? Mereka menjawab, kami mengakuinya. Allah berfirman, kalau begitu saksikanlah. Kau saksikanlah wahai para nabi dan aku menjadi saksi pula bersama kamu. Barang siapa yang berpaling sesudah itu, maka mereka itulah orang yang fasik.
Jadi dekat sini kan, dekat nota kaki tu tulis para nabi berjanji kepada Allah bahawa bila mana datangnya seorang rasul bernama Muhammad, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mereka akan beriman kepadanya dan menolongnya. Perjanjian nabi-nabi itu mengikat para umatnya pula. Okey. Masuk dekat sini Allah Subhanahu taala berjanji pada para nabi, dan nabi pun berjanji pada Allah Subhanahu wa taala. Allah Taala akan datangkan satu orang rasul dan pada akhir zaman nanti, pada akhir zaman, dan bila Allah SWT utus rasul pada akhir zaman, maka semua nabi akan ikut, akan mengakui, akan beriman kepada nabi akhir zaman. Dia kata apa? Perjanjian nabi-nabi itu mengikat para umatnya pula. Maka umat-umat nabi pun terikut. Sama macam kata apa? Bila Nabi SAW, Nabi membuat perjanjian dengan Allah Subhanahu taala, secara automatik umat-umatnya perlu mengikut nabi-nabi. Jadi bila datangnya utusan Nabi SAW, maka umat-umat yang sebelum tu mesti beriman kepada Nabi Muhammad SAW. Mana syariat, bila Nabi SAW membawa syariat yang baru, memperbarui syariat, maka secara automatik syariat yang sebelum tu terbatal. Jadi kita kena ikut syariat Nabi Muhammad SAW. Sebab setiap Nabi dia ada syariat masing-masing. Jadi bila datangnya Nabi Muhammad SAW, maka ahli-ahli kitab yang beriman pada nabi-nabi sebelumnya, maka dia perlu beriman pada Nabi SAW dan perlu mengikut Nabi SAW. Okey, baik. Kita tengok sebelah. Okey. Kamu tengok dekat atas ni, surat 70. Intisari ayat. Para nabi berjanji dengan Allah Subhanahu wa taala akan membenarkan apa sahaja yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sesiapa yang kufur pada Allah Subhanahu wa taala, mereka adalah orang-orang yang fasik. Pengajaran ayat, manusia wajib beriman kepada Rasul. Sesiapa yang kufur dengan perintah Allah Subhanahu wa taala, mereka adalah orang-orang yang fasik. Segala apa yang disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah benar. Jadi tidak ada nabi selepas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah penghulu kepada nabi-nabi, kepada rasul-rasul, dan penghulu kepada semua makhluk. Semua makhluk yang di langit dan di bumi, Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah penghulu bagi semua makhluk. Jadi kita beruntung bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Banyak kelebihan yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salah satunya beribadah sikit tapi dapat banyak pahala. Beribadah satu rakaat, kan, beribadah satu rakaat seolah-olah beribadah 5 rakaat, 10 rakaat. Jadi masa Nabi sallallahu alaihi wasallam, usah kita sikit, masa Nabi sallallahu alaihi wasallam naik ke Mi'raj, naik ke Sidratul Muntaha berjumpa Allah Subhanahu wa taala. Jadi Allah Subhanahu wa taala telah mensyariatkan solat 5 waktu. Mensyariatkan solat 50 waktu asal dia. 50 waktu asal dia. Bila Nabi SAW turun daripada langit, jumpa Nabi Musa AS. Jadi Nabi Musa tanya kabar Nabi Muhammad SAW. Jadi Nabi kata, Allah SWT telah memerintahkan aku dan umat aku untuk solat 50 waktu sehari semalam. Jadi Nabi Musa kata apa? Kamu naik balik, minta kepada Allah SWT supaya kurangkan waktu 50 waktu, 50 rakaat, 50 waktu.
50 waktu. Jadi bila Nabi SAW naik balik, lepas tu dapat kurangkan 5. Jadi 45 waktu lah. 45 waktu. Nabi Musa suruh naik lagi. Naik sampai beberapa kali, sampailah dah tinggal 5 waktu saja. Bila 5 waktu tu berjumpa dengan Nabi Musa lagi. Nabi Musa kata, aku ni, umat aku ni dapat disyariatkan 2 waktu, disyariatkan 50 waktu, tapi umat aku 2 waktu pun tak mampu. Jadi kalau umat kamu lagilah tak mampu. Tapi Nabi SAW kata apa? Sesungguhnya aku malu untuk minta kurang lagi. Cukuplah aku dapat dapat syariat 5 waktu sehari semalam. Dan para ulama berkata, dan para ulama kata bahawa 5 waktu tu kita solat 5 waktu sehari semalam, tapi pahalanya seolah-olah 50 waktu. Pahalanya seperti 50 waktu. Masya-Allah. Kan? Jadi kita buat sikit tapi dapat banyak. Itu kelebihan umat Nabi Muhammad SAW berbanding dengan umat-umat lain. Okey, setakat itu saja. Ustaz ada cerita lain, tapi cuma waktulah dah 21 minit. Okey, insya-Allah kita akan berjumpa lagi pada masa yang akan datang. Aku qauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Tutup majlis dengan tasbih kafarah dan suratul as. Subhanallah bihamdihi, subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Okey, untuk kerja rumah kamu hari ni kamu salin je. Kamu salin ayat ayat 81 dengan 82, yang ayat yang kita dah baca tadi. Salin dalam buku, nanti snap gambar kat Ustaz, insya-Allah. Qul qawlan. Astagfirullahaladzim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.